Assalamualaikum semua. Hari ini saya akan tunjukkan cara untuk mendapatkan data ataupun nilai dari slider. So widget yang kali ini, slider, digunakan untuk membolehkan pengguna mendapatkan nilai numerik dengan cara menggeserkan slider ini ya. Kita biasa boleh gunakan widget ini untuk mendapatkan nilai numerik seperti berat, tinggi ataupun tinggi. Boleh digunakan juga untuk volume ataupun kecerahan sesebuah UI contohnya ya. Untuk menggunakan nilai slider, ada beberapa properti utama yang akan digunakan. Properti pertama value dan method kedua onChanged adalah method dan properti yang wajib digunakan. Ia digunakan untuk menyimpan nilai slider dan juga untuk mengemaskini nilai slider ke dalam variable yang telah dibina. Seterusnya kita ada property min dan max. Property min dan max digunakan untuk menetapkan nilai minimum dan maksimum sesebuah slider. Dan seterusnya jikalau kita membina slider discrete, right, kita boleh menggunakan property divisions. Jadi kita akan lihat dalam contoh. Untuk membina slider, kita ada beberapa langkah yang perlu digunakan. Yang pertama sekali, kita perlu membina dan menetapkan nilai awal slider menggunakan variable jenis double. Kemudian kita bina slider, contoh yang saya sudah beritahu, variable di value dan juga method onChanged perlu ada di dalam UI slider ini. Nilai variable tadi kita akan kemaskini menggunakan method setState dan seterusnya bila kita dah simpan nilai variable kita boleh keluarkan dia ke atas UI. Saya akan buat demo untuk slider. Saya sudah buka Android Studio. Seperti biasa, saya akan buang bahagian terakhir aplikasi. Kemudian untuk slider memandangkan saya hendak mengemaskini UI, saya akan bina widget stateful, STFUL tab, dan saya akan panggil homepage. Homepage saya akan gantikan di sini, homepage open post bracket. Seterusnya seperti biasa saya akan bina scaffold, app bar, title, text, slider demo. Kemudian di dalam body, contohnya, saya akan bina teks dahulu, slider demo, dan saya akan alternate enterkan, wrap with widget column, dan ini saya centerkan, wrap with widget center. Baik, saya akan bina variable, saya akan masukkan widget slider. Widget slider perlu ada value, sebab itu dia merah. Sebab saya masih belum letak value dan onChanged. Dekat sini yang saya nyatakan tadi, kedua-dua ni adalah wajib. Jadi saya akan buat di sini contohnya double, double slider value, underscore slider value equals to 0. Kemudian saya akan tetapkan di sini value of the slider, value slider akan dikemaskini kepada variable slider value. Seterusnya onChanged apabila berlaku perubahan terhadap slider, kemaskini slider value. Kemaskini slider value menggunakan setState value equals slider value equals to value. Ini dua benda yang wajib yang perlu ada pada slider semicolon. Baik, saya akan cuba buat run application ni untuk kita lihat. Tetapi buat masa ini dia tak ada apa-apa. Jadi apa yang saya akan buat sebelum saya run, apa yang saya akan buat ialah saya akan letakkan nilai di sini, nilai slider adalah $sign curly bracket slider value dot. Jadi kita akan buat di sini. Saya akan buka slider saya. Saya akan tekan play, letak koma dan terus tekan play.
Okey, ini UI saya tadi. Alright, bila saya gerakkan slider, alright, bila saya gerakkan slider, slider ini sepatutnya bergerak. Save sekali lagi. Okey, slider bergerak ya. Jadi apa yang berlaku ialah slider ini sebenarnya adalah antara slider antara 0 dan 1. Right? Jadi bila saya berada di sini yang 0.5, jadi dia akan round ke 1. Kalau saya nak nampak jelas, saya buang round tadi, right? Saya akan nampaklah nilai slider. Tapi kita boleh letak min dan max. So contohnya saya letak minimum slider adalah 0, maksimum slider adalah 100. Jadi bila saya buat min max 100, jadi dia akan bergerak mengikut min dan max yang saya tetapkan. Dan bolehlah saya letak di sini dot round untuk memudarkan slider ini ke nilai integer. Right? So ini adalah demo untuk slider. Tadi saya ada tunjuk divisions ya, division digunakan untuk membina slider discrete. Alright, kalau lupa discrete tu apa, kita boleh lihat bersama. So saya letak divisions, contohnya divisions 5. Ya, ini matematik sekolah 100 tolak 0, jawapannya adalah 100 tolak 0, 100 tolak 0 bahagi 5, 20 . Jadi setiap pergerakan slider ini akan ada kenaikan sebanyak 20. Kalau saya tak 10, jadi dia akan jadi setiap kenaikan slider, dia akan jadi discrete slider. Setiap kenaikan slider, dia akan ada kenaikan 10. Itu dengan menggunakan property division. Sebenarnya ada banyak lagi property, colors, active colors contohnya, kita boleh letakkan warna pada slider kita. Tapi apa yang saya tunjukkan adalah property-property asas untuk sesebuah slider. Baik, sekian video untuk kali ini. Kita jumpa lagi di video yang akan datang. Terima kasih.